Salju lah. ya. ha. ah. Ha. Ha. Cubaan satu dua. Cubaan satu dua. Ya Allah. Kita mulakan uh, kuliah kita pada malam ini dengan kita sama-sama membaca Ummul Kitab إلى حضرة النبي محمد مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الكرام أصحاب الرزام شاء الله مفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تبا آه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الذي نحمده ونستعين ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن شيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا اله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على <coughs> Saya dina, dan wa Nya, Wahabi Nya, dan wa Muhammad, Imam yang bertakin, dan telah berjuang jahilin, dan wa Alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Taala Fil Al Quran Al Kariim. Baru usulaih Nasiatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang Rabbul Aalim, Yang Rabbul Aalim, Yang Rabbul Aalim, Yang mengangkat orang-orang yang beriman dan ilmu di kalangan kamu akan beberapa derajat. Waqala Nabi sallallahu alaihi wa ala ali washabi wa baraka wa sallam may yuridullahu bihi khairan yufaq kafidin. Maksudnya barang siapa dia kenaki Allah Subhanahu wa taala akan kebajikan dan saya diberikan kefahaman di dalam agama. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkura wa tazkir wa naf'a wal intifa wa lifadat wa istifadah wal hasa tamasuki bi kitab wa sunnati rasuli wa dua ilal huda wa dalalat ilal hayri ibtiqa awajihillah Maradati wa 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 yang mati semulakan Fadil Tuan Imam Tuan-tuan, Tuan Bilal Jatan kuasa, surau Sidang jamaah muslimin muslimat Yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala InsyaAllah pada malam ini kita Sambung Kembali pengajian kita uh, Di muka surat uh, Apa tu? Satu tujuh kosong Masih lagi dalam pembahasan berkenaan dengan wahdaniah Esa eh Esa terbagi tiga hari itu. Esa pada zat Allah. Menafikan kam pasil dan mutasil. Kemudian esa pada sifat. Esa pada sifat juga menafikan dua kam. Kam mutasil dan juga kam mumpasil. Kam mutasil dan kam mumpasil. Kam yang bersambung dan yang bercerai. Maksud kam ialah bilang-bilangan. Bilangan-bilangan yang bersambung dan bilangan-bilangan yang bercerai. Baik, kita lihat um, Menafikan Kam Mutasir Tengah-tengah, kan? Kita lihat, kita lihat Menafikan Kam Mutasir Bilang-bilangan yang bersambung Pada sifat ialah menafikan Pada satu sifat Allah Ta'ala itu ada dua sifat Contohnya, kudrah Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu ada dua kudrah ha, Jadi, kita menafikanlah menafikan Allah ada dua kudrah dia satu aja esa lah esa kudrah dia dia tidak ada berbilang-bilang kudrah eh ha, cuma yang berbilang-bilang itu ialah tempat ta'aluk kudrah tempat ta'aluk kudrah eh tu yang berbilang-bilang kena pada makhluk sebabnya makhluk ada masing-masing uh, melakukan benda-benda yang berlainan lah ada yang duduk, ada yang berdiri, ada yang membaca, ada yang menulis. Eh? Ha, jadi itu tanduk kudrah Allah Ta'ala lah. Untuk menjelaskan kenyataan tersebut kita boleh misalkan kepada makhluk. Kita manusia ini apabila hendak berbuat sesuatu atau mengangkat batu, kita akan menggunakan tenaga dan kekuatan. <coughs> eh? <coughs> kita sebagai manusia ni kalau kita nak angkat batu mesti kita gunakan sesuatu lah. Ha, uh, alat ataupun uh, tenaga kita sendirilah. Tenaga kita sendiri kan. Uh, dan kekuatan kita lah. Katakanlah perkara yang kita buat dengan mengangkat berat, suatu yang berat itu tenaga kita akan hilang dan akan letih. Uh, bila kita angkat satu benda ada masanya kita penat dan letih. Eh, apalagi kalau kita angkat benda tu banyaklah, banyak dan berat. Kemudian kita perlu berehat untuk menyambung kerja-kerja tadi. Seperti mengangkat batu tadilah. Artinya setelah tenaga kita pulih dan penat telah hilang, kita kembali melakukan kerja-kerja tersebut. Ha, itulah. Itu ibaratnya lah. Kan? Ha, maknanya kita ni, kekuatan kita ni tidak orang kata 100% kekuatan kita itu. Ya? Sentiasa kuat je, ya? tak ada. Ada masa kita lemah, ada masa kita kuat. Eh? Bila tenaga dah habis, kita lemahlah. Ha, lepas tu kita rehat, kumpul tenaga semula. baru kita angkat balik. Macam ha, tu. Baik. <tuh> Artinya setelah tenaga kita pulih dan penat telah hilang. Kita kembali melakukan kerja-kerja tersebut. Di sini telah berhimpun dua tenaga. <tuh> tenaga semasa permulaan kita berbuat kerja... Kemudian tenaga selepas kita berehat. Saya ada dua tenaga lah. Eh, tenaga uh, semasa permulaan kita buat kerja. Kemudian tenaga selepas rehat. Selepas rehat kan tenaga pulih semula kan. Ha, macam tu. Inilah maksud tenaga kita ini. Mempunyai susunan yang berhubung. Susunan yang bersambung. Susunan yang berhubung ataupun bersambung. Mutasil. Kemudian tenaga-tenaga kita tidak sama daripada satu anggota dengan anggota yang lain. Contohnya tenaga tangan tak sama dengan tenaga kaki. Tenaga tangan tak sama dengan tenaga kaki. Walaupun ada masanya orang tu punya tenaga tangan dan kaki yang sama lah. Ada juga yang sama. Tangan kaki yang sama. Dia boleh melakukan benda yang sama lah. Eh? Ha? Ha? Ah, contohnya apa Ahli-ahli akrobatik ni Ahli-ahli akrobatik ni dia Dia kadang tangan kaki dia punya kekuatan yang sama lah Contohnya dia baling bola Dia pusingkan bola kan Tengoklah kalau ahli akrobatik tu Eh, tapi ialah tak semua lah orang buat boleh macam tu tu so, Allah Ta'ala bagi anugerah pada orang macam tu lah eh? Ah, kadang dia boleh pusingkan bola tu contoh berapa bola? Contohnya lima biji bola dia boleh pusingkan menggunakan tangan, kaki sekali serentak bergeraknya tu kan. Pusingkan lima biji bola. Kadang, -kadang tambah bola lagi sampai sepuluh bola pun dia boleh <tukar> dia boleh tukar-tukar tangan, tukar-tukar kaki dan sebagainya. Eh? Ha, macam lah. Ada orang macam tu tapi tak ramai lah yang ada kelebihan macam tu. <tuk> Baik. Tapi kebiasaannya... Tenaga yang paling kuat ialah tangan ke kaki? Eh? Sudah tentu tenaga kaki lah. Kaki lagi kuat kan? Daripada tangan. Ha. Eh? Kemudian dia kata tenaga tenaga kita tidak sama daripada satu anggota dengan anggota yang lain. Contohnya tangan kanan tak sama dengan tenaga kaki. tenaga tangan tak sama dengan tenaga kari. kaki. Kaki. Dan tangan kanan dengan tangan kiri pun kadang berbeza kan kekuatan dia. Kaki kadang pun bila orang tendang bola ada orang kidal. Tendangan kaki kiri lagi kuat berbanding tangan kaki kanan. Ada orang kaki kanan lagi kuat tendang berbanding dengan kiri. Eh? Ha, macam tu. Baik. Tenaga pendengaran tidak sama dengan tenaga penglihatan. Dan seterusnya begitu juga dengan tenaga kita sewaktu kita kecil tak sama dengan tenaga kita setelah kita dewasa. Ha tenaga waktu kecil kan lemah. Boleh orang angkat boleh orang baling je kalau budak-budak kecil kan. Entahlah kalau tengoklah kalau orang yang jenis orang yang zalim ni eh orang yang yang tak boleh kontrol diri kan dia angkat budak tu campak je tu kan. Macam tu. Ah, ha, kecil bolehlah lah buat macam tu kan. Cuba budak besar. Hmm. Ah, ha, tak Tak boleh dah. Boleh ha, macam tu. <coughs> Baik. Jadi betul juga dengan tenaga kita waktu kecil tak sama dengan tenaga kita setelah kita dewasa. Semua ini melalui susunan berperingkat. Di mana Allah Taala sebut dalam Quran dia kata waman amirhu nunakkisu bil halaqah apalah yaqilin. Dan orang yang kami panjangkan umurnya akan kami balikkan kembali kejadiannya menjadi lemah. Ah, ha, tidaklah mereka fikirkan. Tak tak? Orang yang panjang umur tu orang panjang umur. Kekuatan ni akan lemah lah. Dia tak sama waktu dia muda. ah, ha, waktu dia muda, kecil-kecil tu lemah. Kemudian bila dah dewasa kuat. Bila dah tua bangka, so lemah balik. Dah tua bangka, jadilah lemas mula aja ha, tu dan perlihatan pun tak jelas pendengaran pun tak jelas kena cakap dengan dia pun bertompik tak tak mata pun dah kabur kan ha uh, mana kalau pegang tongkat pun dah goyang walaupun bertongkat okey jalan pun mengigih <tuh> itulah hakikatlah kejadian manusialah macam tu Kemudian kekuatan kita ni bergantung kepada alat yang berbeza-beza untuk kita melakukan sesuatu. Eh, kekuatan kita bergantung pada alat yang berbeza-beza untuk kita melakukan sesuatu. Kalau alat tu canggih, maka kita boleh mengangkat bebanan yang berat lah. Okay? Ha. Sebab alat ni pun macam-macam ini alat. Eh, ada alat yang boleh angkat bebanan yang kecil, ada alat yang boleh angkat bebanan besar. Contoh yang boleh angkat bebanan besar mana? Keren lah. Keren kan? Ha, keren tu tengoklah berapa ton yang dia angkat tu berapa tan. Kan? Ha, semua dia boleh angkat, rumah boleh dia angkat. Okay. rumah <coughs> pun boleh angkat, <coughs> kereta pun boleh angkat. Apa lagi? Lori pun boleh, boleh angkat. Eh? Ha, tu kalau keren lah. Baik. Jadi kemudian kekuatan kita bergantung pada alat yang berbeza-beza untuk melakukan sesuatu. Jadi semua ni tentang tenapi. Tenapi kepada Allah Taala. Kudrah Allah Taala tak ada permulaan dan tak ada pengakhiran. Itu ha, bezanya. Jadi kudrah Allah Taala ni tak ada tak ada tempoh orang kata ada masa kudrah Allah Taala ni kuat, ada masa kudrah ah ni lemah. Ah ha, gitu. Tak ada. Dan tak ada kudrahnya nak perlukan kepada alat untuk menyokong membantu kudrah Allah tak ada eh uh, itulah kekuatan yang ada kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah saja dibuatlah tu hebatnya Allah Taala ni cuba terta tengoklah kalau contohnya berlaku tsunami kan macam mana tsunami tsunami yang boleh menghantam rumah bangunan yang besar kapal-kapal pun boleh dihantam Eh, tengoklah kalau kapal berapa berapa ton berapa besar dia punya kapal tu. Sekali tsunami je habis. Walaupun Malaysia mencipta berbagai-bagai eh, alat kenderaan kan. Ha, Malaysia mencipta berbagai alat kenderaan yang boleh berlayar di air dan dia boleh terbang di udara. Tapi bila datangnya kekuatan Allah Ta'ala tadi dia nak musnahkan semuanya macam Itulah Macam mana Benda kecil je lah Pada mata Allah Mudah sangat lah Dia nak terbalikkan Dia nak terbalikkan Dia nak hancurkan Dan sebagainya Kalau pun manusia membinanya uh, Memulakan dana Berpuluh juta Dana diperlukan Untuk membina Sebuah kapal Untuk membina rumah-rumah Sebagainya pun banyak Duit perlu diperlukan Tapi bila air dan suami datang Habis semualah Sapu bersih kan ha, Macam ha, tu hmm. Aha. Pak. Nah. Ha. Jadi kita bayangkanlah tuan-tuan tentang uh, kuasa ombak tadi, tsunami ni. Kalau ada tsunami tu hebat, kuat, tu dah sudah tentu penciptanya lagi hebat. Sudah tentu penciptanya Allah. Tentu dia lagi hebat lagi. Ha macam tu. Tengoklah bumi ni bumi yang dicipta oleh Allah Taala ni macam mana bumi yang begitu hebat ni. Kan? Ha, jadi kalau bumi pun dah hebat, Eh, sudah tentu penciptanya lagi hebat. Daripada bumi. Tak adalah bumi lagi hebat pencipta tak hebat. Ha, ah, dah. Sudah pencipta, pencipta lagi hebat daripada langit dan bumi. <coughs> Baik. Kemudian, kudrat Allah Taala tidak melalui peringkat-peringkat sebagaimana makhluk. Yaitu daripada lemah kepada kuat dan kembali lemah. Ah, ha, kudrat Allah Taala tak ada macam tu. Eh, Kudrah. pemana kudrah pekuasa pekuasa bukan berkuasa bukan ber pe pekuasa ha yang guna pakailah Sila yang guna pakai oleh ulama-ulama ulama pondok mereka tak gunakan berkuasa tapi mereka pekuasa eh pekuasa eh sebab kalau ber ber bermunjukkan pada perbuatan sebab Kudrah ni termasuk dalam sifat ma'ani. Dia bukan sifat manawiah. Hmm. Ha. <tuh> Baik. Itu juga Allah Ta'ala tidak perlukan alat untuk melakukan sesuatu. Bila Allah Ta'ala mengenaki sesuatu, cukuplah Allah Ta'ala menyatakan jadi. Kun. Faya kun kan. Ha, jadi maka terjadilah perkara yang dikenaki oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekali mata boleh jadilah. Ha, kalau Malaysia nak buat satu benda tu Mulai proses yang lama lah. Kalau nak buat rumah pun tengok lah. Perlu kadang kata sebuah rumah pun kadang-kadang tak boleh siap satu hari. Kan makan masa kadang sebulan baru boleh siap. Tu pun tak tentu sebulan. Kalau kalau tukang si rumah rumah pun tak siap juga. <laughs> alat ada, alat ada tapi tukang demam. Ha, tak jadi ke? Ataupun tukang sehat. Tapi alat tak ada. Tak jadi juga rumah. Ha, ha, bayaran tak masuk. Tak masuk. Tak masuk akaun pun lambat juga. Nah, ha, Nampak? Itu ha, sifat makhluk lah. Makhluk manusia kan. Tapi Allah Ta'ala tak perlulah macam tu. Cukup je kadar kun payah kun saja. Kalau kata jadi, maka jadilah. Baik. Firman Allah Subhanahu wa taala Quran dia kata innama amruhu iza arada Shay'an ay yakul lahu kun fayakun. Hanyalah perintahnya mana urusannya apa-apa yang dia nak mengadakan sesuatu dikatakannya jadi. Maka jadilah. Ha, kalau dia kata jadi tu maka jadilah. Tak bolehlah kita nak uh, nak bantah, nak sekat. Eh? Uh, nak sekat ke nak Allah Ta'ala. Tak boleh. Itu juga sifat iradah Allah Ta'ala. Tidak sebagaimana manusia. Bermacam-macam kehendak yang ada pada manusia. Kadang-kadang terlaksana. Itu pun masih memerlukan masa. Dan alat untuk melaksanakan kehendak. Nampak? Apa mana iradah? Iradah pekehendak. Pekehendak. Kudrah pekuasa. Eh, jadi iradah. Kudrah iradah ni. Ialah dua benda sifat yang kait-mengait kait mengait di antara satu sama lain. Eh, itu juga sifat iradah, kehendak. Tidak sebagaimana manusia bermacam-macam kehendak yang ada pada manusia. Kadang-kadang kehendaknya telak sana. Itu pun masih memerlukan masa dan alat untuk melaksanakan sesuatu. Nampak? Ha, jadi kalau manusia nak lanakan sesuatu pun, makan masa kan? Makan masa perlu ada mesyuarat dulu. Ummat Ta'ala perlu ada mesyuarat ke? Tak ada. Ha, kita nak buat program tentang misi mesyuarat. Nak buat contohnya Maulidur Rasul, Maulidur Rasul lah. Ha, sambutan di Rasul kat surau. Misi mesyuarat tak? Mesyuarat. Ha, ha jangan buat main show. Jangan syok sendiri. <laughs> kalau syok sendiri kan masalah eh, orang tak datang. Tak datang orang ada seoranglah. Ha, eh. Silap-silap penceramah pun tak datang. Okay. Ha, itu sebabnya manusia ni dia perlu ada step by step. Ha, okay. Ada Perlu ada perbincangan, perlu ada mesyuarat, perlu ada orang kata jatan kuasa pelaksana program. Tak? Ha, macam tu. Kilang pun macam tu juga. Ya, dia ada quality control lah, tu macam -macam lah macam-macam lah. Kat kilang kan? Ada bagian production lah, macam-macam lagi kan? Okey. Ha, kilang. Ah, ha. Tapi Allah Ta'ala dia tak macam tu. Dia tak perlu macam tu. Ha. Eh. Kemudian kadang-kadang kena Malaysia terlaksana. Kadang-kadang tak, tak laksana. Ada nak buat program dan rancang ni tiba-tiba tak jadi. Tak jadi. Penceramah kata sakit perut. Tak dapat adik. Ha. Bila penceramah sakit perut maka imam terpaksa ganti perceramah lah. <coughs> Baik. Dan kendak ini mesti mengikut kemampuan atau kudrah yang ada. Kadang-kadang kendak itu adalah terbatas. Tidak seperti Allah Ta'ala. Begitu dikiaskan kepada sifat-sifat lain. Lah. Ha, Kiaslah sifat-sifat lain. Macam tu. Eh? Jadi kendak kita terbatas. Ada yang kadang-kadang kendak berjaya, kadang, -kadang tak berjaya. Kadang-kadang terlaksana separuh. Separuh lagi tak terlaksana ah kan okay. nyatalah kepada kita bahawa kudrah dan idadah Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu esa esa dengan sendirinya inilah yang dikatakan wahdaniyah pada sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala ah kan okay. atau masa kudrah iradah esa tu eh mana kudrah esa pada sifat mana esa pada sifat satu kudrah jelah satu kudrah tidak ada berbilang-bilang kudrah. Tidak ada masanya uh, kudrah Allah Ta'ala tu tinggi. Ada masa kudrahnya rendah. Kan? Ada masa terlaksana kudrah. Ada masa tak terlaksana kudrah. Tidak macam tu. <tuh> Baik. Jadi nyatalah kepada kita bahawa kudrah dan iradah Allah itu esa dengan sendirinya dan inilah yang dikatakan wahdaniyah pada sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Esa tadi. Wahdaniyah kan esa. Kan? Nah, jom. Bukan pada sifat kudrah dan iradah saja tetapi secara keseluruhannya seperti hayat, hidup, kalam, perkata, sama pendengar. Seluruhnya pada sifat-sifat Allah -sifat Taala yang lain. Ha, semua adalah esa lah. Semua adalah tunggal. Hayatnya tunggal, kalamnya tunggal, sama pun tukar. Tidak ada berbilang-bilang sama, tidak ada berbilang-bilang hayat, tidak ada berbilang-bilang besar. Satu esa je. Eh? Kemudian menafikan kam mumpasil pada sifat. Betul tak? Ha, macam mana pula kita menafikan kam mumpasil, kam yang bercerai. Mumpasil mana bercerai? Pada sifat Allah Taala iaitu menafikan bahawa ada sifat yang lain menyamai sifat-sifat Allah. Ha jadi kita menafikanlah. Menafikan ha, ada sifat yang lain serupa dengan sifat Allah. Atau menyamai salah satu daripada sifat Allah. Seperti hanya Firaun dan Namrud yang mengaku sebagai tuhan. Dia mengaku sebagai tuhan kan yang boleh buat apa ajalah yang dia kena eh jadi dia suruh dia suruh uh, rakyat dia sembah dia lah mengaku dia sebagai tuhan jadi dia nak serupakanlah ha tapi lah akhirnya ke mana namrud tu akhirnya firaun ke mana mati tak dia mati jugaklah mati jugak kalau tuhan dia tak akan mati <tuh> kalau tuhan tak mati sekarang ni dia bukan tuhan Disebabkan dia bukan Tuhan, maknanya dia mati. Dan dia dah mati pun. Ha. Dan dia dah mati pun. Dan Fir'aun uh, dengan Namrud pun lawan dengan... Fir'aun uh, lawan siapa? Nabi Musa kan? Namrud lawan siapa? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim AS kan? Ha. Jadi mereka pun lawan Nabi pun kalah eh, kalah mereka lah dengan Nabi yang diutuskan Allah Ta'ala dari Musa dan Nabi Ibrahim AS. Kalau seandainya mereka yakin mereka itu sebagai Tuhan, sudah so, tentu dia boleh lawan Nabi dan dan dan, dan, dan Rasul dia utuskan kepada umat dia. Betul tak? macam ha, itulah. Baik. Kemudian Allah Ta'ala itu esa pada perbuatan pula. Esa pada af'al. Af'al mana perbuatan. Esanya Allah Ta'ala pada perbuatan itu ialah dengan menafikan kamun pasil. Bilangan yang bercerai. Eh, bilangan yang bercerai pada perbuatan Allah Ta'ala. Semua yang ada di langit dan di bumi dijadikan Allah Ta'ala. Tidak ada satu pun yang boleh menyerupai zat sifat ataupun perbuatannya eh jadi semua yang ada langit dan bumi semua dicipta oleh Allah Taala tak ada siapa di kalangan makhluk ni yang boleh mencipta bumi bumi pun tak boleh nak cipta betul tak hmm. air pun tak boleh nak cipta manusia tak boleh nak cipta air tanah pun manusia tak boleh cipta tanah manusia pun tak boleh nak cipta tanah kan uh, Habis yang tanah ni, tanah siapa tu? Siapa punya tanah? Allah Ta'ala punya tanah. Manusia ni menumpang je. Bisa hanya menumpang pada tanah yang dicipta oleh Allah Taala. Kayu kayan, kayu kayan, kan tanam tanaman, bukit buka, gunung ganang dan sebagainya. Siapa punya Allah? Kita hanya menumpang ya. Menumpang menggunakan benda-benda yang telah pun dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan benda-benda tu kita olahlah, kita olah, kita proses untuk kita jadikan sesuatu untuk jadi manfaatlah kepada manusia. Ha, tu. Asalnya semua benda mentah ni, bahan mentahnya semua daripada Allah. Bahan mentah daripada Allah. Bangunan yang besar, pecahkan langit, tinggi sekalipun. Kan? Ha, bahan mentahnya daripada mana? Pasirnya daripada mana? Batu daripada mana? Kaca daripada mana? Simen daripada mana? Tidak ah uh, airnya daripada mana? Semuanya daripada ab, Allah. Manusia hanya mengambil bahan mentah tu untuk diproses, diproses, dibentuk, olah bentuk dan sebagainya, bentuk mengikut kepada keperluan manusia dan akhirnya dipasang. Dipasang kepada bangunan, dipasang kepada kenderaan, kereta dipasang pada kapal. Besi kan? Uh, besi itu... Itulah. Ya, eh, jadi Allah Taala bagi ilham lah. Allah Taala bagi ilham kepada manusia ni untuk membentuk besi. Kalau Allah Taala tak bagi ilham pada manusia untuk membentuk besi, sudah so tentu mereka tak boleh buat lah pada besi. Ha. Manusia tak mampu buat apa pada besi yang terdapat dalam tanah. Dan tanah kan besi dalam tanah kan. Jadi besi itu dikeluarkan. Kena Ta Allah Taala bagi kelebihan pada Allah Taala bagi dia ilham maka dia dapat mencairkan besi. Bila besi dapat dicairkan, maka dapat dibentuk. Ha, besi bila cair dapat dibentuklah. Dengan apa bentuk yang dikehendaki dari manusia. Contoh nak bentuk kapal. Ha, maka diproseslah jadi kapal. Nak bentuk rumah maka jadilah rumah. Nak bentuk kereta, kapal terbang, maka jadilah kapal terbang. Kan? Asalnya daripada besi kan? Ha. Jadi Allah Ta'ala bagi ilham. Kalau Allah Ta'ala tak bagi ilham, sudah tentu manusia pun buntu. Kalau Allah Ta'ala tak bagi ilham pada manusia ni untuk membentuk besi, membentuk kayu ke, membentuk kayu, membentuk apalah. Apa je lah bentuk besi, kan, aluminium, kan, uh, apa lagi, emas, perak, zinc, apa benda yang terdapat dalam tanah tu. Kalau Allah Ta'ala tak bagi ilham pada pada manusia, tu tentu manusia pun buntulah. Nak bentuk macam mana ni emas? Sebab emas pun keluar pada tanah tu, akan tiba, takkan tiba-tiba dia macam emas yang kepegang as. kita pasang kat tangan kita kan. Gelang ke, gelang, cincin dan sebagainya. ah ha, emas tu semua dulu dalam tanah tu, semua dalam bentuk bahan mentah. Bahan mentah. Ha, lepas tu Allah Ta'ala bagi ilham pada manusia untuk membentuk emas. Maka dicairkan, diposel, dipotong. Dipotong, maka dibentuk, diolah. Maka jadilah cincin. Maka jadilah rantai, jadilah gelang. Tak, tak? Ha. Okay? itu nah, yang menjadi kesukaan kepada manusia. Emas dan perak. <coughs> Kalau tanpa ilham daripada Allah, manusia pun tak tahu nak buat apa. Dan nanti manusia akan gunakan emas tu untuk melocut orang lah. <laughs> melocut orang lah. Dia tak, tak, tahu apa. Tak tahu nak apa. Akhirnya gunakan untuk locut. Locut buruk. Locut tupai. Ah, ha. ha, bila orang tak ilham, maka dapatlah mereka. Kita lah alat-alat pelbagai alat untuk diproses emas. Dipotong sana, potong sini kan, diukir sana. Maka jadi emas. Maka nilai dia pun tinggi kan. Macam tu. Okay. Ha. Kapal yang besar tu pun asalnya bukannya tiba-tiba kapal se seketul macam tu tak. Saya tengok kalau tuan-tuan tengok video uh, proses membuat kapal. Kapal ataupun ferian. Dia akan buat sikit-sikit sikit sambung sikit-sikit sikit-sikit sikit sampailah atas. Ha ah, gitu. Sampailah jadi feri. Tu tengok kadang feri sampai ada 14 tingkat feri kan. Dia punya Feri yang yang zaman sekarang ni ferinya lagi besar daripada Titanic tu. Titanic tu kan Google dalam YouTube kan ha, proses membuat feri kan. Okey. Dia akan buat sikit-sikit sambung besi tu dia lentur kan sambung sikit-sikit. Ha? Ha gitu. Tapi tak tenggelam besi tu lah. Ha terkelebihan. Eh, Allah Ta'ala sayangnya Allah pada manusia ni. Ha, dia kelebihan manusia sampai dia boleh buat bentuk dan digunakan lah. Kan? Manusia boleh gunakan kapal untuk pergi ke mana-mana. Angkat barang. Angkat kontena. Tengoklah kontena. Kalau kapal kontena tu tak terlalu berapa banyak kontena letak dalam tu. Beratus kontena tu dan dia disusun susun satu, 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 satu. Ha. <coughs> susun. Nampak? Besi tak? Itu semua besi. Boleh katakan semua besi lah. Ha, tu. Tapi tak tenggelam. Ha, kan? Itu kelebihan lah. <tuh> Baik. Tidak ada satu pun yang boleh menyerupai zat, sifat ataupun perbuatannya. Oleh sebab itu, janganlah kita berbuat sesuatu yang boleh menyamai perkara yang kita buat itu dengan apa yang serupa Allah Ta'ala. Seperti mengukir dan membuat patung-patung. Ha, ini tegah. Tegah kita mengukir dan juga buat patung-patung. Bukan sekadar tu juga. Menyimpan patung lah rumah juga dilarang. Eh? Dilarang kita simpan patung. Ha. Gambar ni jangan, jangan penuh lah. Kalau separuh badan tu dibenarkan. Ha. Yang tak dibenarkan tu uh, gen, uh, lengkap. Lengkap. Uh, macam tu. Patung pula, patung mainan kanak-kanak dibenarkan. benarkan. Patung kan yang bukan mainan kanak-kanak. Kadang-kadang buat dekat tu. ke rumah pun kadang-kadang ada... Kan ada kolam kecil kan. Lepas tu letaklah burung kat situ. Burung bangau lah, apa benda dah. Patung tu. <tus> letaklah burung bangau lah kat situ. Burung tu lah macam-macam kan. Ha, itu semua bentuk patung. <tus> dan para malaikat tidak akan masuk dalam rumah. Mana mereka rahmat tidak masuk dalam rumah yang adanya gambar-gambar, patung-patung dan sebagainya. Malaikat itu maksudnya malaikat rahmat lah. Sedangkan malaikat kira menukati bi, nukati ikut ya, kita pergi. Dia ikut ya mana itu pergi dia ikut. Itu malaikat kira menukati bi, nukati tu yang tak masuk rumah ni malaikat hafazah. Eh malaikat Rahmat. Dia tak masuk lomah kalau ada patung-patung ni. Dia tak masuk. Sebabnya kita hindarkanlah daripada ada patung-patung lomah kita. Macam ha, tu. Baik. Kemudian. Kita juga mempercayai ada satu kuasa. Percaya ada satu kuasa yang boleh. Menghindar atau mengelakkan bahaya. Seperti kebanyakan orang yang percaya kuasa-kuasa gaib. Yang dipuja dan diberikan sembahan. Seperti perbuatan puja pantai. Puja pantai, puja laut, puja orang, puja pangkat. Kan? <coughs> puja lah. Uh, Setujuannya nak bagi makanlah hantu. Hantu laut. <coughs> ada laut tu, jemalang laut tu. Tu nak bagi makan. Dulu lah. Sekarang ni tak ada dah kan? Dulu-dulu okay, uh, kan ada. Mandi safarlah. Kecam kan? Ha, dulu buang ancak. Ha, dulu orang kita kuat. Dulu benda-benda macam tu. Ha, tapi sekarang ni dah kurang lah. Dah kurang sebab kita ni ada pejabat agama, pihak berkuasa agama. Ha, dulu ada. Jadi orang alim kita pun ramai. Kan? Jadi kalau ada benda-benda macam -benda tu, mereka biasa cepat lah <coughs> ambil tindakan kan? Cepat ambil tindakan. Benda-benda yang orang kata boleh ah, menghina agama ni kena cepat ambil tindakan. Kalau tidak besok dia akan berlosa. Contoh yang berlaku hari tu kan. Yang perempuan yang buka baju tu dalam kelab. Kelab apa benda ya tu Ah, ha. Itu memang menghina agama lah. Menghina agama. Eh? Macam tu. Dia orang menghina agama ni kita tak boleh biarkan. Kalau dia biarkan, dia akan act lah sama belagak lah dia ha, kalau kita biarkan <laughs> dah tangkap dengan dengan teman lelaki tu kalau nak jamin pun dalam 20 ribu lah nak, nak jamin macam tu? sekarang ni dia, komputer tengah kumpul duit lah jamin nak keluar oh dapat 3 ribu <laughs> <coughs> baik jadi tuan-tuan Ha, memberi mudarat atau menghindarkan bahaya adalah semuanya datang daripada Allah. Dan mempercayai ada suatu kuasa yang menyamai kuasa Allah ialah syirik kepada Allah. Ha, ialah syirik kepada Allah. Ha, ada tu. Ada-adalah percayaan. Orang-orang eh? yang macam uh, mu'alaf-mu'alaf -mu ni bermaksud Islam. Kadang-kadang dia masuk Islam. Tapi masa sama benda yang dalam masa jahiliah dia tu masih ada lagi kadang-kadang. Ada lagi dia punya upacara-upacara jahiliah tu masih dibuat lagi. Ah ha, kita kena tegah lah. Sebab bila dah masuk Islam ni kamu kena tinggal semualah. Jangan ada lagi perbuatan-perbuatan kamu dalam masa agama Hindu dulu, Buddha dulu masih buat lagi. Ah ha, kita kek kita tahu kita kena tegah. <tuh> Baik. Kita juga menyangka bahawa diri manusia itu mampu melakukan segalanya itu juga. Ketiga, menyangka bahawa diri manusia itu mampu melakukan segalanya. Juga adalah syirik. Sombong, riak, takabur, ujub dan semua sifat-sifat mazlumah adalah syirik. Iaitu syirik yang tersembunyi. Ataupun syirik khafi. Khafi mana tersembunyi lah. Mana syirik ada dua. Satu syirik jali. Yang kedua syirik khafi. Syirik jali pada ya. Eh? Syirik jali ialah berlaku secara nyata. Sama ada perbuatan dalam bentuk perbuatan ataupun risan. Seperti dia sembah berhala. Percaya pada suatu kuasa yang lebih hebat pada kuasa Allah. Atau melapaskan sesuatu yang Allah. Okay? Ha, memang nampaklah. Dari segi mata zahirat kita pun nampak dia buat benda tu. Dia dia sembah patung ke dia tunduk pada patung dia hormat pada patung kan macam tu kan ha, eh ha, ni semualah ni katakan syirik jali syirik hafi syirik tanpa sedap tersembunyi ha, ni yang bahaya ni syirik syirik hafi ni bahaya eh kita tak perasan dia menyelinap halus dalam diri kita yang berbentuk sebagian daripada diri kita seperti merasa hebat ia dapat manusia lain. Ah, Rasa hebatlah lah. oh, ek lah. Walau semua tak boleh buat, aku seorang boleh buat, kan? Mana rasa hebatlah. Rasa hebat, Agak rasa kita ni bagus, orang semua tak bagus. Eh? Ah, uh, rasa hebat ya manusia lain. <coughs> Adalah hujub. Hujub, eh? Ha, hairan diri. Okey. Ego, takabur, pandang hina pada makhluk. Ah, pandang hina kan. Pandang sinis, pandang hina. Memperlekeh kawan lain. Kan? Ah, mentertawakan orang lain. Eh? Semua masuklah tu. Kita pandang hina pada makhluk yang lain. Dan sebagainya. Tak, orang lain tak macam dia. Dia kereta besar. Kereta besar. Rumah besar. Bini besar. <laughs> bini besar kan. Semua besar lah. Walai semua kecil. Kan? Kereta dia mahal berjuta-juta harga dia. Sebijik sampai berjuta. Kan? Rumah sampai berpuluh juta kan? Rumah saja. Walai semua tak boleh mampu. Tak boleh um, tak mampu lah macam dia. <coughs> okay? Jadi akan merasa hina lah. Mana hina makhluk yang lain. Semua orang lain ni semua susah. Miskin. Eh? Oleh itu perlulah kita benar-benar memahami syariat agar kita benar-benar berada jalan yang benar. Agar kita selamat di dunia dan akhirat. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam Quran dia kata Inna Allah la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara isman azima faqad iftara isman Azimah. Sesungguhnya Allah Taala tidak mengampunkan dosa orang yang mensyirikkannya. Allah Taala tak ampunkan dosa orang yang syirik pada Allah. Tetapi mengampunkan dosa selain daripada itu bagi siapa yang dikenaki oleh Allah Taala. Siapa yang mempersekutukan Allah sesungguhnya dia telah melakukan dosa yang besar. Man yusyrik billah faqad tara isran Azimah. Boleh? Ah. Ah uh, cukuplah sampai itulah perbincangan kita tuan-tuan. Ha. <coughs> so, ah. datang sama lagi. Saya pun rasa macam macam tak sihat dan demam Dan batu demam, batu-batu. Banyaklah sekarang ni orang kena. Budak-budak sekolah ramai lah. Influenza ke? Okay. Ramai. Budak sekolah ramai kena. Budak, -budak sekolah ramai kena tu. Ah, budak asrama kadang kena ramai batuk kan. Dia macam lebih kurang macam COVID juga. Lebih kurang macam tu lah. Ha? Dia macam COVID juga, influenza ni. Dia pun kena karantin kan. Siapa kena, kena karantin. kena karantin juga.

Kita ah. yang tu? baru, Oh, lah. macam ada kekuatan lah balik itu tu. Ah, tu tak boleh lah. Skrik lah kita. Kalau kita percaya pada benda tu, ah. kan? Kalau kita percaya sangat benda tu, segala kekuatan semua daripada Allah. Kalau Allah tak beri kekuatan pun takkan ada juga. Ah. Oh. Dia kalau kita pakai kesihatan kita pakai untuk kesihatan tak apalah, kesihatan sebagai usaha ikhtiar kita tak apa, kesihatan. Tapi yang tak boleh. Ah, ya. Yeah. Hmm. Tapi kalau kita percaya Kalau kita percaya 100% benda tu daripada batu tu, daripada besi tu, hati yang syirik syirik Kita percaya benda tu Satu peratus Semua kekuatan daripada Allah <tuh> Bukan kekuatan daripada batu tu Besi tu Itu yang bahaya tu Kan? <tuh> ha je tu Betul tak? boleh pakai lah Cuma kita tak boleh percaya Ha ya Pakai sebagai Usaha FTR je lah Untuk kesihatan ha. Sebagai Sebagai untuk usaha etiar untuk kesihatan Sama juga benda lain pun usaha etiar juga Doktor kata Makan ubat ni Makan ubat tu kan doktor cakap Kalau nak baik makan ubat ni Kalau nak baik pergi proses Etiar manusia lah Etiar Dan manusia Tak usaha kan kan manusia kan ada usaha ikhtiar ha, usaha ikhtiar perlulah pada manusia ha, menyembuhkan Allah Ta'ala bukan yang menyembuhkan mesin tu bukan menyembuhkan batu tu ha, sebab ada kadang-kadang tak, tak asup dengan mesin Eh, kau kena boli mesin ni kan kalau tak kau tak boli mesin ni mati kau mampu ke nanti nah, mesin tu kan murah sampai kalau 10,000 mesin ni kan Ha, لا اوكي اعوذ بالله من والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اللهم صل على ايمن النبي ويقين <Okay>. الصادق <applause> معلم متقبل واسكن حلالا مباركا كثيرا وسيانا فتا يا عليم لنا قلوبنا بنور معرفتك وافضل الطالبين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم اجعل هذا الجمع المرحومه